Datuk Seri Ismail Sabri akan melihat semula perancangan jangka pendek dan panjang bagi projek tebatan banjir Melaka yang telah dikemukakan kerajaan negeri. Buat masa ini katanya sebanyak RM8 juta telah diluluskan bagi pelaksanaan beberapa projek jangka pendek mengatasi banjir di negeri itu. Beliau mahu projek itu segera dilaksana sebaik sahaja banjir di beberapa kawasan di Melaka kembali pulih. Tebatan banjir yang Amat Mohamad Ketua Menteri dah hantar kepada saya, sebahagian je saya dah luluskan. Nanti kita akan saya akan follow up baliklah yang mana yang diluluskan dan perlu disegerakan. Beliau meluangkan masa melawat PPS Sekolah Kebangsaan Gangsa Durian Tunggal. PPS ini menempatkan 230 penduduk terjejas melibatkan penduduk Taman Angkasa Nuri dan Kampung Gangsa.